Okay. Track lagi. Start pagi hari. Oh, dahsyat. Punggul. Oh, lagi hebat. Double. Group and Thunder. Anak jenaha. Ya, akhirnya strike. Ya. Rook baru strike. Ho, gerut-gerut. Okeylah, jadilah strike pagi. Oh, strike. Wow, besar. Tu dia, bapak jenaha. Wow, mantap. Dahsyat. Nak buat tim ni, kata? Okay, strike lagi. Adakah Groot? Jenaha? Duri? Ya, Groot lagi. Groot datang. Dia serang lah. Groot sajalah naik. Strike lagi. Strike lagi. Geruk ke apa ke ni tah? Video on, video on. Video on. Oh, geruk lagi. Pagi ni pagi geruk. Pagi geruk. Oh, strike lagi. Ringan je. Tak ada, terlepas dah. Wih, ada lagi umpan. Oh, strike lagi. Oh, geruk lagi. Okay, strike lagi. Wow, kerapu. Wow. Dapat lagi. Strike Thunder pula. Okay, strike lagi. Adakah Groot? Jom kita tengok. Ya, betul. Groot, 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 Groot. Groot, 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 Groot. Okay, double strike. Together. Strike lagi. Strike ikan belang. Halui. Kena lepaskan. Oh, strike lagi. Mesti geruk ni. Oh, geruk betul. Mamak sangkut. Geruk. Di sana lubuk geruk. Di sana, di sana. Okey, dapat lagi. Strike lagi. Memang lubuk dia. Mesti geruk. Oh, ini berat sikit. Makan dulu. Oh, bukan geruk. Tanda. Wow, alhamdulillah. Oh, strike. Oh, ini bukan geruk ni. Berat ni. Tanda je nak. Ho, dah kata betul. Tanda. Strike lagi. Dapat tanda lagi. Oh,
Strike lagi. Ini ringan ni mesti geruk. Iya betul. Geruk geruk geruk. Strike lagi. Berat-berat ni. Berat ni biasa jenak. Oi, geruk lagi. Oh, berat. Geruk besar. Okay. Strike. Okay, strike lagi. Geruk-geruk. Strike lagi. Kali ke berapa mentah lah ni? Strike. Geruk. Itu lubuk geruk kat sana tu. Strike lagi. Ikan belang. Oh, beratnya ikan apa ni? Oh, ikan mahal. Ikan mahal. Tu dia. Ikan tin. Siapa buah ni? Okay, strike. Rambut dua mata. Oh, lebu. Okay, akhirnya strike. Rambut dua mata. Ini mesti geruk ni. Dapat double ataupun satu? Oh, satu saja. Bukan geruk. Ini belang-belang. Belang-belang. Okay, strike besar-besar. Ada. Besar-besar-besar. Jenahak. Oh, gerut. Oh, gerut. Ada ni gerut. Okay, strike yang keberapa tah?